Assalamualaikum dan selamat kembali KFTV. Apa khabar kawan-kawan semua? Jadi hari ini kita ada satu berita yang saya kira agak lain sikit lah ataupun aneh daripada Indonesia. Di mana kita di Malaysia dan juga banyak negara-negara lain di dunia ni tengah mencari pelaburan baru lah, kerana dalam keadaan ekonomi yang global yang tak menentu ni, kita nak cari cara untuk macam mana nak menstabilkan dan meneruskan perkembangan ekonomi. Dan Tesla mempunyai keinginan untuk melabur di Indonesia kerana Indonesia mempunyai dikatakan antara reserve nikel terbesar di dunia. Sudah tentu untuk kita di Malaysia pun kita tengok macam wah beruntung Indonesia kan. Tetapi ada juga pihak-pihak di Indonesia yang tidak mahukan pelaburan ini diteruskan lah. Antara mereka ialah NGO ataupun badan bukan kerajaan yang bergelar WALHI, Wahana Lingkungan Hidup Indonesia. Mereka ini telah menghantar surat terbuka kepada Elon Musk, dan juga surat ini telah dibawa oleh Friends of the Earth of United States lah. Ni berdua ni dia mungkin kerjasama untuk menarik perhatian Elon Musk mengenai masalah-masalah yang mereka rasa akan besar di Indonesia akibat pelaburan nikel oleh Tesla. Mereka risaukan pembuangan waste material ke dalam lautan dan dikatakan luas kawasan hutan yang akan terlibat juga adalah agak besar, dan dia mahu pelaburan itu hentikan rencana investasi pada industri nikel yang dapat menyebabkan perluasan penghancuran lingkungan dan kehidupan warga di Indonesia. Memang kita faham bahawa setiap pelaburan ni memang akan ada kompromi lah dari segi alam sekitar lah, tipikal lah, terutama sekali pelaburan dalam industri perlombongan. Kekhawatiran terdalam kami ini didapati dari pemantauan dan riset panjang yang telah kami lakukan yang menunjukkan ada daya rosak lingkungan yang besar pada rantai pasok industri nikel. Munculnya ancaman kriminalisasi ni yang antara yang besar terhadap masyarakat adat dan pejuang lingkungan yang tidak ingin tanahnya dirosak oleh pertambangan nikel nampak besar kerana kelompok rentan akibat industri nikel serta pelanggaran hukum yang masih dilakukan oleh pelaku industri nikel dari hulu sampai hilir. Daya rosak lingkungan oleh industri nikel dapat dilacak dari besarnya area hutan yang diambil alih oleh pertambahan nikel yang menyebabkan meningkat deforestasi serta ancaman pencemaran air baik di sungai, danau hingga pesisir yang sangat penting bagi kehidupan masyarakat adat dan komunitas lokal. Pertambangan nikel merupakan salah satu komoditas pertambangan yang mengambil alih lahan hutan secara masif di Indonesia selain batu bara dan emas. Setidaknya 693,246.72 hektar kawasan tutupan lahan hutan di Indonesia telah diberikan kepada Koperasi Pertambangan Nikel. Salah satu contoh bisa dilihat di Provinsi Sulawesi Selatan. Setidak-tidaknya 4,449.2 hektar hutan hujan di Sulawesi telah menghilang akibat pertambangan nikel yang mengakibatkan danau Mahalona terpapar lumpur tambang sehingga menyebabkan pendangkalan dan pencemaran lumpur tambang pada Sungai Pongkeru dan Sungai Malili sehingga sampai ke pesisir Lampia di Sulawesi Selatan. Kejadian serupa juga terjadi di pesisir Bungku di Provinsi Sulawesi Tengah, di mana paparan lumpur akibat tambangan nikel menyebabkan pendangkalan pada sungai dan pesisirnya yang menyebabkan nelayan tradisional kehilangan pendapatan. Lepas itu ini pula konflik antara warga dan industri nikel meningkatkan ancaman kriminalisasi. Industri nikel juga telah beberapa kali menciderai demokrasi dan mengancam kebebasan berpendapat dengan melakukan upaya kriminalisasi terhadap kelompok masyarakat yang menolak wilayahnya dirosak oleh pertambangan nikel. 3 warga di Pulau Wawoni, Sulawesi Tenggara sedang melakukan protes atas operasi pertambangan nikel PT Gemar Kreasi Perdana yang ada di bawah Harita Group telah mendapat panggilan dari pihak kepolisian dengan tuduhan menghalang-halangi aktivitas pertambangan. Pada kasus lainnya, di tanggal 10 Maret 2022, masyarakat adat Lingkar Tambang PT Vale Indonesia Tbk yang melakukan aksi untuk rasa menyampaikan pendapat di muka umum untuk mendapat perbaikan tata kelola perusahaan nikel tersebut direspon aparat keamanan dengan tindakan represif dan penangkapan para aktivis. Setidaknya ada 4 orang yang ditahan oleh pihak kepolisian pasca aksi unjuk rasa warga tersebut. Juga impak kepada kelompok perempuan. Kehadiran industri nikel juga mengancam kehidupan kelompok rentan, perempuan, anak-anak, penyandang disabilitas. Pencemaran air dapat mengakibatkan gangguan reproduksi perempuan termasuk munculnya kanser cervix dan kelainan pada janin. Dia orang nak proses pelombongan yang lebih mesra alam. Mintaan itu masuk akal lah. Juga pelanggaran hukum memang banyak dikatalah, diklaim. Industri nikel telah berulang kali tidak mematuhi hukum dan perundangan-undangan. Di Indonesia, penambangan nikel di Indonesia banyak dilakukan pada pulau-pulau kecil yang rentan mengalami masalah kerusakan tidak bisa lagi diperbaiki kembali.
So ada berbagai isu lah kat sini nampaknya, di mana yang dia orang minta lah pada Elon menghentikan rencana investasi langsung pada industri nikel di Indonesia kerana praktek yang telah berjalan saat ini potensi perosakan lebih luas baik kepada lingkungan maupun relasi sosial masyarakat. Menghentikan rantai pasok nikel yang ditambangkan dan diproduksi di Indonesia pada semua ini usaha Tesla untuk mencegah pembesaran perosakan lingkungan dan relasi masyarakat akibat industri nikel. Memastikan lini usaha Tesla untuk patuh pada prinsip implementasi bisnes dan HAM sebagai pedoman sebagaimana telah ditetapkan oleh PBB untuk mencegah dan menangani pelanggaran hak asasi manusia. So taktik dia orang ni memang mungkin efektif kerana Tesla sangat teliti dalam hal-hal yang melibatkan alam sekitar dan juga social justice lah. So yang ini mungkin akan mendatangkan impact negatif, kita tak tahu. Jadi benda ni bergantung kepada how much publicity dia boleh dapatkan lah kan. Dan kat sini kita tengok memang Tempo ada carry, juga Detik juga carry, dan ini ialah automotivebusiness.com juga carry. So kalau kita tengok kat sini ada kat Bloomberg ada Environment Group asas to stop nickel plant. Ni 26 2 hari lepas lah. So kita tak tahu apa sebenarnya yang akan berlaku lah. Saya pun tak berani nak cakap. Tapi benda-benda macam ni kalau tak diuruskan dengan betul memang akan menjadi masalah lah kepada Indonesia. Sama ada masalah yang disebutkan oleh Walhi ni benar ataupun tidak, itu saya tak ada maklumat yang lebih lanjut lah. Tetapi pihak NGO ni selalunya memang akan ada isu yang dia akan bangkitkan, dan juga selalunya industri pelombongan ni memang industri yang bermasalah lah di mana-mana pun dari segi alam sekitar lah. Salah satu sebabnya ialah kerana ianya memang memerlukan proses merosakkan alam sekitar lah, as it were, sebab nak kena korek tanah tu kan, jadi habis rosak. Cuma mungkin ada cara yang lebih baik lah untuk melakukan pelombongan ni, cuma saya tak tahulah apa teknologi yang wujud untuk membolehkan pelombongan nikel dilakukan secara lebih mesra alam lah. Selalunya dia orang buka open pit mining ke, saya tak pastilah kan. Open pit lah, nikel open pit lah, memang rabak memang rabak. Tapi itulah dia kan, macam mana nak mendapatkan nilai daripada sumber alam yang kita ada. Sebab kalau ini yang akan berlaku memang ialah kan, Indonesia tu adalah padat kan, ramai penduduk dia. Kalau besar kawasan macam ni diperlukan, berapa ramai orang yang nak kena pindah, dan berapa banyak alam sekitar akan rosak. Kita kat Malaysia ni dah tak ada sangat dah pelombongan, kita dah habis berhenti dengan timah kita. Ada besi sikit-sikit, dan juga ada sikit-sikit lah kita dah buat lagi emas apa semua, tapi tak banyak lah. Jadi dia punya kesan itu taklah nampak. Macam itu pun nampak juga orang duk komplain kan, kerosakan berlaku di belah-belah Kelantan, Pahang sana akibat pelombongan, menyebabkan banjir dan sebagainya. Terutama sekali bila kita potong pokok yang ini dah lah potong, lepas tu dia tarah habis semua macam ni. Tak tahulah apa cerita dia dengan banjir, dengan keadaan alam sekitar lain. Tapi apa pun saya doakanlah guys, agar apa-apa yang dia nak buat di Indonesia ni adalah dapat diuruskan dengan baik lah. Kita rasa memang dunia memerlukan nikel, tetapi kena dibuat dengan cara di mana tidak mendatangkan mudarat lah kepada Indonesia. Kerana dah terlalu lama kita di negara yang sedang membangun ni, bila kata komoditi je, dia orang tentukan harga. Harga semua dekat London Metal Exchange, dan ikut sukalah macam mana dia nak tentukan kan. Tapi saya rasa kalau kata macam kita yang mempunyai sumber-sumber ni mahukan pelombongan yang lebih mesra alam, dan kalau kos dia tinggi lah, tak ada nak buat macam mana lah. I think it's about time yang kita fikirkan kos alam sekitar dan masukkan ke dalam kita punya accounting. This is why penting kita tengokkan ESG dan sebagainya, dan how in the future memang kos alam sekitar ni adalah antara kos yang kita perlu masukkan ke dalam kos melakukan perniagaan, melakukan bisnes, melakukan penghilangan. Kerana selama ni kita tak ambil kira kos alam sekitar. Yalah, memang you boleh buat open pit mining macam ni, dan you hanya kira kos pelombongan atau kos dori, kos orang, kos tanah, kos minyak, tapi tak kira kos kerosakan alam sekitar. Jadi kos kerosakan alam sekitar tu kena dimasukkan dan kena dibayar kan. Dibayar kepada siapa? Dibayar kepada pemerintah, ataupun dibayar dari segi
teknologi pelombongan yang lebih mesra alam, yang tidak melakukan kerosakan lah. So you kena buat satu kind of value assessment lah. That's the value of 1 acre of rainforest. Kalau you tebuk kan, dan kalau you tarah pula bukit, berapa lagi value dia, dan kena bayar balik lah. Macam mana you bayar balik? Sama ada you fikirkan cara yang tidak memerlukan memotong pokok ataupun menarah bukit, ataupun lepas you potong dan you tarah tu, you kena tanam balik. Dan kena ada proses di mana you tak boleh lakukan open pit mine sebesar-besar macam ni lah. You kena buat sikit dan you ganti balik lah. So memang it's going to be additional cost, but it's up to individual countries lah macam mana nak tangani benda ni. Okey, setakat itu je saya rasa berita kita kali ini. Saya berharap benda ni dapat diselesaikan dengan cara baik lah, supaya tidak mendatangkan mudarat kepada mana-mana pihak, terutama sekali pihak-pihak yang lemah lah. Pasal selalunya pihak lemah lah yang akan menjadi mangsa masyarakat tradisional, masyarakat asli, kan. Selalunya mereka ni yang menjadi mangsa dalam hal-hal pelombongan ni, kerana berlaku dekat kawasan dia orang, dalam hutan, dekat bukit di mana dia orang tinggal, bukan di bandar. Di bandar kita ada ramai orang yang ada lawyer dan sebagainya, dan boleh menahan dan memastikan ini tidak dilakukan secara sewenang-wenangnya. Apapun, setakat itu je video kita ini. Kalau boleh tolong tekan butang subscribe dan tekan butang loceng, dan juga tekan butang like dan kongsikan dengan kawan-kawan. Kita nak cuba dapat 100,000 subscriber sebelum akhir tahun ini. Pandu Malaysia Pening Berhemah. Kita jumpa lagi insyaAllah.